Esok birthday Nona. I tak boleh apa-apa ke dia? Aku tak boleh apa. Well, esok lah, esok. Esok. Esok ni ni ni. Nenia, eh, tak kita beri hadiah tu sekejap lah. Kita pergi ke situ. Beli kat siapa? Beli hadiah kat siapa? Okay, kita ada beli hadiah tu sekejap lah. Lambat lah you ni. Tak nak lah you. Habis tu nak beli apa pun kan? Tak nak, nak beli special sikit. Yelah memang I pun nak beli special tapi apa benda? Asal you nak beli special lah kat Nuna. Tak, bukan beli special. Maksudnya kat beli Nuna. Okay. Astaga, I nak beli. Tak, je lah. Kat Nuna. Tak mungkin je. You nak bagi-bagi. Tu kawan you kan? Kawan rapat you kan? Ya. Siapa salah? Eh, tak boleh lah beli untuk kawan rapat you. Tak ya? Lagi saving duit eh. Oh, bagaimana? Dah you yang cakap macam tu. Dah special. Nak beli ke tak nak? Apa ajak ni? Nak beli ke tak nak? Nak cagi you lah. Apa benda lah cakap ni lah. Special lah. You orang sekali ikut you. Oh ya. Yeah. Kita bincang ni. You nak beli ke tak nak? Nak beli. Tapi I tengah fikir I nak beli. Tak, apa? You nak I beli ke tak nak? Oh boleh. Tapi aku nak beli benda simple ni. Yeah, no. Tak ada gelap. Benda yang paling simple. Tapi kalau bagi apa-apa yang special, kalau I beli lah. I beli untuk dia ni, ni okey tak? Simple lah kalau beli cincin ni. Oh, bagilah. Ha? I beli cincin untuk Nuna? Ha? Boleh je. Cincin friendship? Boleh je. Dia kata okey je kan? Ada orang buat cincin friendship kan? Hmm. Boleh? Hmm. Cik, tengok, tengok ni. Tengok, tengok I. Boleh? Boleh ke tak? Dengar I tak nak. Pasal dengar you. Yelah, I beli kata you nanti. Pasal... Kata nak cincin friendship. Mana? I beli untuk dia boleh nak? Boleh tak? Eh lah tu. Okay. Boleh tak? Yalah kalau you nak bagi juga, bagi je lah. I tak halang. Oh so boleh lah. Ha? Boleh ke tak? Boleh. Boleh ke tak? I beli cincin friendship untuk Nuna. Kata tadi kata nak beli cincin friendship. Ya beli je lah. Beli je. Beli. I bukan siapa-siapa pun. Halang. I tanya you boleh ke tak? Tak boleh, beli je lah. Boleh lah, boleh. Boleh. Bagi, boleh lah. Boleh, bagi. Serius? I nak halang buat apa, I bukan siapa-siapa pun. Ya ke? Cincin friendship? Kau nak kalau Mika beli cincin friendship tu Nuna, boleh? Sebab tadi korang kata cincin friendship boleh kan? Kau boleh tak? No. Kalau Mika beli untuk ayah? Kalau Mika beli untuk ayah, boleh? Boleh. kau orang waktu niat tak elok. Niat tak elok kau orang ni. Kalau Mika, okey kenapa? Okey, kau orang bagi tahu Mika kenapa Mika boleh beli untuk ayah tapi Mika tak boleh beli untuk Nuna. Ayah boleh, ayah boleh kata sangat. Bagi. Ayah kata dia boleh. Ayah kata boleh Mika beli untuk Nuna. So kenapa? Kenapa Mika boleh beli untuk ayah tapi tak boleh beli untuk Nuna? Kenapa? Sebab ayah suka bapak. Kerana korang selesa. Okay. Nanti bapa. Kerana sebab ayah punya Mika. Oh. Kerana kami berharap bapak jadi apa ni? Mana? Imam. Hah? Kalau lah cakap Nuna friends apa ni? Kerana Nuna tak special. Sedangkan bunda itu special. Ayah teman dekat Mika lah. Jadi cincin friendship tu hanya untuk kawan yang special je lah. Macam tu. Ha? Jadi kalau cincin tu untuk orang special je lah. Friendship kan. Tadi kan you nak bagi je lah. Ha, tengok tu. Bunda cakap boleh. Tengok muka dia. Bagi je. Ha, tu macam mana tu korang? Yes, apa yang yes? Yes, apa yes? Kan korang kan, dah kalau dia nak bagi, takkan kita nak halang kot? So, nak bagi-bagi je. Asal you nak cakap, takkan kita nak halang? Betul lah. Means that you terasa kau? Tak pun. Masa lah nak terasa. Yelah, kenapa sampai tahap kalau kita dah halang pun macam mana? You nak halang ke? Kalau ada something... Okay. Kalau kita ada something, you nak halang ke? Halang. Really? Sebab? Oh, nak boleh cincin kat perempuan lain pula.
Friendship. Friendship tu kalau macam... Yang cakap tadi kan, you cakap friendship. Ya, yeah, friendship okay. Tu kalau macam betul-betul rapat. Untuk orang yang rapat. Tapi kalau ini you lah. Setakat, you tegur dia dalam apa? Time shoot je, baik terbayar. Mana ada. I dengan you dengan Nuna tak habis kan? Ya, yeah, saya lepak sekali kan. Haa. Okay, bagi. Boleh lah? Boleh. Ya? Yeah. So, kalau... Maksudnya kalau you dengan I ada... Tak kena... Boleh belilah. Haa? Saya tak kena. You. Ya, saya nak kena gelak lah. Suka. Tak, tapi sini-sini cakap. Kalau you nak, you buat je. Ha? Apa dah? Kalau you nak bagi, you okay. Bagi. Kalau you tak nak, sudah. I boleh buat apa? I tanya you kalau I ada something dengan you, you halang ke tak? Halang lah. Even though Nuna okay, kau baik. Okay, ada orang tanya. Yeah. Kalau ayah bagi cincin untuk Mika, untuk Hakim boleh ke? Friendship. Kalau ayah belikan, you nak beli cincin apa? Cincin friendship. Cincin friendship. Boleh. Tapi dia beli punya, yang ni yang masuk 50 sen tu, lepas tu keluar telur. Cincin tikam. Asal nak cincin tikam tak boleh. Ayah beli untuk Hakim. Kan? Itu ayah beli yang ni. Dia punya apa orang panggil? Mana? Apa ni? Bentuk. Bentuk cincin eh? Ha. Cincin yang bentuk butterfly. Eh? Ha. Okey tak? Boleh tak? Ha? Boleh. Asyik nak bagi bentuk butterfly lu banyak bentuk ada. Lah, friendship. Ipi lah cari bentuk lain. Bentuk gajah ke? Bentuk lipan ke? Sebab bentuk helmet. Off top. Carilah bentuk butterfly. Carilah bentuk lain. Oh, tak boleh. Dia kemarah lah pula. Hmm. Oh, tak boleh. Dia cakap tahu berjemburu. Ya. Tahu aku marah. Saya tak marah tapi tak, asal dia butterfly. Boleh, asal boleh butterfly. Tak boleh. Ha? Ada masalahnya saya tanya you pun tak boleh. Tak sekali you kena jawab boleh ke tak? Itu je. Boleh tak? You, nak sahur tak? Tukar topik! You nak sahur tak? Oh, malas lah you ni. You nak sahur tak? Tukar lah jawab. Sampai. Tadi tanya. Ni I tanya you balik. Ha? I beli untuk Hakim. I tak tahu berapa dia bila. Nanti tu tanya saya. I nak beli kat dia cincin. Dekat dia cincin. Tu kan betul lah. Alah ada. Saya tengok muka ai. Kau nak tengok tu. Tu ni muka ai macam ni ni. Kira jerawat dekat pula dekat mana live. Mana ada. Saya tak ada kira jerawat. Dah orang tak mahu tengok muka you dekat. Okay. Jauh. Kalau daripada jauh mata sepet lah you. Nominya. Nyanyi nyanyi. Ia mulai besar je tau. Eh, bangun. Hah? Kenapa mulai besar? Tapi tak sebesar saya lah. Ya, yeah. Itik kan? Itik kecil pun. Ya, orang cakap lag. Lag lah. Mana ada orang kata tak lag. Tak boleh lah tu kan. Tengok topik lah, tengok muka lah, mulut lah. Apa dia? Apa dia? Soalan dia apa ni? Okay, my question is. I boleh beli ke tak dekat Hakim cincin? Tu je. As siapa? Belilah. As a friend. Tapi I tak butterfly. Boleh halang you. Beli je lah. Tapi dia butterfly. Kalau you nak beli, beli. I tak boleh halang you. Tapi dia butterfly. Boleh? Boleh tak? Mami! Apa? Biasa dah tak? Kita betul mamak kita. Mamak. Kita betul mak kita. Mamak belita? Sorry. Asal mama pelita. Aduh. Sorry.
Sorry, sorry. Mika kena beli handstand. Ini sampai pukul je lah. Oleh sekali. Boy. Kita ada tu. Dia buat macam ayam. Semua orang cakap tak boleh. Baik dengan aku. Yo, mana cincin air beli? Mana? Ada air simpan. Tak air beli. Malah beli dah. Kan. Yang tu, yang tu kan Pandora. I minta yang ni. Yang emas. Eh, nak emas? Emas tu dah macam tunang. Ya, kalau macam you. I gaduh dengan you kau. You macam. You rapat dengan Ellie kau. You, ada orang cakap macam ni. You, Mika you. Kalau 1 million subscriber YouTube, confess. Ha, okay. Asal lah. Macam ni. You punya YouTube dah nak reach 1 million kan? Dah dekat 500,000 kan? Ha. Ha, kalau you reach, you confess lah. Asal 500,000 lah? Bukan 500,000. Bukan 1 juta lah. Asal I kena confess lah? Asal lah. You yang nak dekat. I baru 200,000 nak ke 300,000. You, I baru nak 300,000 pun tak. Ya, biarlah. Kalau dia nak confess cepat-cepat, kau kena subscribe cepat lah. Masalah. You jenis-jenis lah. Siapa reach 1 million dulu kat YouTube, dia confess. Asal lah, ego. Tak, sekarang ni saya tak nak cakap pasal tu. Saya nak cakap pasal ni. Pasal cincin. Tak habis lagi ni. Cepat. Okay. The reason why you can cincin mai sebab... Satu! Okay. Kalau contoh you rapat dengan Ellie ke apa ke kan? I macam... I geram kan dengan you. I pergi pajak lah. I pergi jual balik mai tu. Ui. Daripada duit. Ui. Bukan depan orang. Tapi you bahaya kalau I belikan cincin mai tu dah macam tunang. Apa salah? Ha? Kan korang kan? Kalau beli cincin mas itu bukan cincin friendship. Itu cincin memang dah cincin tunang. You have to understand that. Bunda. Cincin tunang ni kalau beli. Tak salah pun kan? You ni. Kita cinta betul-betul lah. Tengok tu. Apa salahnya you tu dia eh? Biar ada cap tu. Apa salah ha? Dia orang pun cakap apa salah ha? Ah itu nak ada dia orang macam ni. Macam ni. Apa salah ha? Malah lah. You why not you duduk depan tu? Your phone air panas. Boleh depan... tak kipas? Ha, panas je phone. No, bertukar pula. Korang dengar bunyi angin tak? Ke okey je. Basah je tu. Tunang je terus kan. Apa salah? Ke korang marah macam tu? Apa salahnya? Macam tu kan. Macam inilah. Itu nada korang, nada-nada korang kan. Macam inilah bunda. Ayah. Orang yang dah cakap tunang bagai ni yang dia dah ready betul nak jadi isteri orang. Oh. You dah ready ke? I'm ready. You? Ready? Ini main-main. You ready? Korang. Eh tak jawab pula. Dengar. Siapa yang pernah berkahwin ke apa benda? Kalau korang dah berkahwin tu kan. Korang macam mana? Korang tak ada nasihat ke untuk orang yang dekat luar sana yang nak berkahwin ke apa ke kan? Ataupun remaja-remaja yang fikir nak kahwin ke. Macam kita sekarang ni dengan contoh ayah kan. Ayah dia macam nak nikah. Nak tunang contoh kan. Nah. Cuba korang bagi tahu sikit apa tanggungjawab tu? Cuba bagi tahu Mika. Trust partner. Trust. Tengok tu. Trust. Oh, ni tak percaya you ke? Apa lagi ya? Enjoy dulu. Dia suruh kita enjoy dulu. Okay. Okay. So, okay? Betul kau tak mahu lah? So, I tak mahu lah kawan dengan you. Tak mahu kawan tu kan? Cuma nak enjoy? Dah sudah korang tengok tu. Dia tengok. Dia tu itu yang Mika masuk. Mika nak tunang lah apa lah. Cakap suka lah apa lah kan. Lepas dia muka dia. Muka dia annoying dengan Mika. No, dia cakap tu nak tu nak ni. Pasti bila orang cakap seorang cakap kan. Enjoy dulu kan. Duh, dah fikir enjoy. Ya, betul lah enjoy. Tak mau kawan terus kan. Nyamuk jantan banyak kan. Kan? Akak kan? Tadi akak dia tulis enjoy dulu kan? Haa. Akak kan? Akak rasa kan akak kan? Siapa yang betul-betul kalau cakap pasal this marriage macam contoh lah. Kalau Mika cakap kan, mesti korang rasa benda tu serious kan?
Itulah. Kalau cakap, si kau rasa dia main-main kan? Tengok tu. Tengok tu. Tengok tu. Tak apa-apa pun masalahnya. Ha? Tak apa-apa pun. Kan kalau kena kebas, menyesal tak guna. Ah ha, betul. Apa maksudnya ada orang kebas ke? Ha. Maksudnya, siapa nak kebas? Hakim lah. Menaik tak. Hakim lah. Dah nampak nak kebas lah. Ha, tengok. Apa ayah tak main-main pun. Ayah cuma tunggu apa? Tengah tunggu Mr. Confess. Betul. Macam awak tahu? Mana nyawa ni? Awak tengah pasti fikiran saya ke? Saya memang tengah tunggu dia confess saya. Confess cepat. Abang, elah lah you ni. Perangai lah. Aduh. Baba, Iman tengah down lah Baba. Iman macam tak boleh move on lah dengan YouTube lama Iman. Iman macam sedih sangat dengan YouTube lama Iman kena hack Baba. Iman kerja-kerja okey, kerja-kerja tak okey, kerja okey, kerja tak okey. Ah, sedih. Ni betul tak sedih ke? Jangkit. Confess cepat. Wah. Seronok ke kau dah. Macam kau ambil confess lah. Gigi. Eh, you, I pun tengah menunggu ni. Bila nak confess lah? Ha? Huh? Bila nak confess lah? Asal you nak orang confess? I tengah menunggu ni. Kalau betul you suka orang tu, asal you tak confess? Kalau orang you suka betul, you sayang ke apa ke orang tu, asal you tak confess? Sebab? Sebab you perempuan. Mm-mm, mama I cakap jangan... Macam mana mama you beritahu? Sebab you pernah cerita kat mama ke? Cerita apa? Tanya, you pernah cerita apa-apa kat mama pasal saya? Dah banyak. Really? Apa dia? Pernah lebih tahu saya. Eh, cepatlah, tak ada. Asal lah, cepatlah. Sibuk lah you ni. Cepatlah, cepatlah. I dah tahu kak. I dah tahu, serius. Nak tahu, confess lah. Ui. Mana boleh? Nak tahu, confess lah. Cuma, please. You nak apa ni? Ayah, please. Paksa pula. Bukan paksa. I nak tahu, bestnya. You ada cakap apa? Mesti benda buruk kan? Buruk lah juga sikit. Eh, really? Ha? Cakap apa cakap apa? Okay, benda buruk cakap apa? Tak tahu. Cakap. Mika ni kan, dah tahu orang suka kat dia. Lepas tu, depan-depan muka jugalah dia nak macam menggedik-gedik dengan ni, Ellie. Apa yang gedik apa? Banyak kali. Apa dia? Contoh? Bagi satu contoh. Malam. Bagi satu contoh, I diam. Tak nak. Tahu pun, tak ada. Main sebut. Ngadu tu. You tu ha. I tak pernah lagi tak gambar Eli. I tak pernah lagi tak gambar bertukar-tukar, bertukar-tukar gambar. I tak ada. At least macam... Dah, IP tandas. Korang siap lagi bertukar-tukar kereta. IP tandas? Oh, tak payah tunggu ke? Korang siap bertukar-tukar kereta. Tukar kereta apa? Mika dia pernah bawa kereta Eli. Itu sebab I nak pergi mana? Astilah. Ha, I ada you kat sebelah kan? Mana ada? Habis ada siapa kat sebelah? Mana ikut tu lah. Tentu yang begini. Mana tahu? Ha. I balik. Ada Aman? Ha? Ha, kita terpaksa pakai kereta Ellie. Terpaksa pun dia suka. Pasal dia cakap. Astaghfirullah. Sedapnya Ellie punya ni. Speaker. Sedapnya lembut ni. Ya Allah. Dia pakai Honda. Sedap lah. Lembutnya si kereta Ellie ni. Bukan lembut. Dia tak pernah cakap si kereta. You jangan fitnah bukan-bukan eh. Mika tak pernah cakap seat dia lembut. Weh lebih-lebih tengok tu dia gelap. Geram. Mika cakap speaker dia sedap. Ah macam ni tahu speaker dia sedap? Ah macam ni you tahu I cakap speaker dia sedap? Gamon lah. I pernah dengar ibu je. Ya sebab you ada dekat dalam kereta tu. Tak. Bentar. Sumpah tak? Apa tu? Bukan puji daripada depan. I puji kereta dia bukan puji dia. Setilah hak milik dia. Beza dengan ambil gambar. Oh, jauh, bos. Mika pinjam kereta Ellie sebab tentu Mika dengan Am ada problem. Mika pakai kereta Ellie. Ellie, kau cakap masalahnya. I tak ada ikut pun. Ada Am. Am duduk depan kot. Sorry ha. Sikit. Ha. Still lah. Macam ikut juga kan. Ah, macam ayah tak ikut pun time tu. Serius, ayah tak ada. Dah Am suruh I drive. Am suruh I drive kan? Am suruh I drive. Lepas kita orang pergi, settlekan something. I pun dah lupa. Am duduk depan, Mika drive. Kereta time tu mana ada? Ada. I pakai Myvi time tu. Ha, Myvi ada je. Baby VI time tu mana ada? Kereta
Takkan nak pakai banyak kereta. Pasal Am suruh anak kereta alien. Alasan. Which is Am duduk sebelah. Alasan. Lepas tu dia ada juga kat belakang ah. Tak tak okay, okay. Kalau cerita, asal you tak gambar tu apa cerita? Ha? Ada cerita sikit. Ada cerita kan banyak dah. Tengoklah konten Am Alasan. Ada yang sini dah. Yalah apa dia? Ha, cerita lah cerita kat sini. Cerita lah. Ha. Korang kalau nak tahu, pergilah tengok konten Am Alasan. Tak, dalam konten tu idea Am je. Ha, you pun dah tahu. Apa yang I tak tahu, I tak tahu. I sakit kepala. Ha. Eh, kalau pakailah minyak, minyak angin. Minyak angin pun, minyak angin pun tak ada. Cepat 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 bagi tahu bagi tahu. Lepas tu? Asal dia tak gambar. Tapi tak habis tandas kan? Lepas tu saya pernah sekali tu macam dekat rumah perempuan. Dia cari salah air dulu tu. Dekat rumah perempuan, dia duduk dekat bawah. Tahu, dia duduk kat bawah, dia tengok. Lepas tu saya naik atas sebab saya nak tukar baju kan. Lepas tu saya turun-turun tengok kan, dia dengan Heli. Saya tengok apa? Dekat lebih-lebih. Sumpah, dekat. Tentu kat mana? Bawah tu pun. Dia tu you kat mana? Ni kat bilik. Yelah, I buat apa? I buat apa? Ha. Aduh, I buat kerja kan? I buat kerja kan? I melekat dengan dia ke? Benda tu, I tak record je. Okay, macam ni. Sumpah, I buat apa tentu? I buat kerja kan? I tolong Am tentu kan? Hmm? I kata tentu tolong Am. Yang tu kan? Yang tu kan? Yang I tengah kira-kira duit gaji kan? Still lah, rapat. Ah, tengok. Mika time tu, you dah cakap bukan-bukan. Mika time tu, tolong Am. Mika dengan Am, Mika tolong. Macam-macam tolong Am. So, time tu Am perlukan pertolongan Mika. Dekat rumah telepon-pon, time tu dekat bawah semua. Mika time tu, Am suruh kira-kira. Kira-kira duit ni, kira duit tu, everything kan. Mika tolong, Mika pakai calculator telefon Mika. Lepas tu, dia tersiap alien. Mika tak perasan. Mika kan ada satu macam habit. Mika tak perasan kalau macam ada orang. Kalau Mika tengah fokus kan. Kan ayah banyak kali cakap. You banyak kali cakap. Kalau I main TikTok ke. I buat kerja. You cakap dengan I. You geram kan. Sebab I diam kan. Betul? Betul tak? Betul tak? Betul tak? You banyak kali cakap kan. So. Betul tu Ellie. Ada dekat sebelah Mika. Which is Mika tak tahu dia duduk sebelah Mika. Which is Mika tengah buat kerja. Fokus. Mika memang ada habit macam tu. Main. Tiba-tiba. Ayah cakap macam Ellie ni rapat sangat dengan Mika. Mana Mika tahu? Okay. Ada orang cakap Mika jaga Ellie demam. Ellie saya tak gambar je tak ada menjaga demam. Okay, fine. I boleh explain banyak-banyak ya. Okay, kenapa Mika jaga Ellie demam? Time tu Mika jaga. Sini. Time tu tak ada siapa pun tengok Ellie. Time tu Mika tak tahu. Mika takut macam dia rasa dipinggirkan. Kenapa Mika takut? So, time tu Ellie demam. Mika datang. And at the same time, niat Mika, tak tahulah korang orang kata apa tu, korang judge lah apa niat Mika kan. Time tu Mika tengok ni, time tu Mika fikir macam ni je. Time tu ayah kan dengan Ellie macam tak elok kan, maksudnya macam renggang. Tapi Mika macam nak sangat Ellie dengan ayah jangan renggang, betul tak? Elok ke tak elok tu niat Mika. So time tu kalau korang tengok konten Mika pun, kalau korang tengok konten Mika pun, korang tengok apa yang Mika cakap ke Ellie. There's a point tau. Ada point kenapa Mika buat konten macam tu. Mika nak Ellie ni macam, orang kata apa tu, buka hati dia. Buka hati dia untuk terima ayah. Which is Mika pun tak tahu kenapa dia macam tu. Ha, kenapa? You tahu ke dia macam tu? Kenapa Ellie jadi macam tu? Kenapa dia tak dapat dengan you? Kenapa dia tak suka? Kenapa dia tak suka you? Sebab you. Ha, pasal? Ya, so I salah lah. Dan orang yang bersalah ni kena fix keadaan. Betul tak? Tak. Asal lah. Kan tak adil lah. Kalau tak suka, saya okey kan? Jangan macam tu. Kita kan satu sebab team. Sebab saya je kalau nak kawan-kawan, tak nak juga. Ya, kita satu team kan? Sebab tu penat jaga hati orang. Tahu. Kau penat jaga hati saya juga. Macam tak hati orang. Hati saya tak. Ha, so Mika, niat Mika nak bagi diorang rapat. Kalau tak rapat pun tak apalah ya. Tapi jangan orang kata apa tu, jangan gaduh. Kan, korang suka ke tengok gaduh-gaduh? Tak best kan? Suka. Eh, tak ada rasa kan lain. Suka. Wow! Al! Thank you, Al! Dia AL ke Al? Al.
D-A-L lah. Dia buat cat tu. Come on lah you. Itulah. Mama suruh belajar. Mungkin nak beli Ali. Tapi nak singkat A-L. Apa Al? Thank you Al. Thank you A-L. Habis dia ni, you boleh belanja Starbucks. Ya ke? You nak Starbucks. Habis terborak ada orang. Belanja Starbucks. Nak Starbucks. You yang kena belanja Starbucks. YouTube I kena hack. Ha, tengok. Kita belanja Starbucks lah. Jom. Kasi belanjaan ni. Sebenarnya aku 12 sebab kad I 12 kat atas tadi. Ni, lepas tu I nak ni je. I nak hood. Hood PM. Oh. Yang bonet depan tu. Mana lah lain. Bonet depan PM tu you. Alah, berapa je you. Berapa sen je daripada duit you. Ha? Huh? Dah lah buat live kat dia punya ni. Eh, ekon. Orang nak buat kat... siapa AL ni, ya Allah? Macam nak cek nama dia? Al. Macam nak tengok nama dia? Kenapa? Patutnya tekan nama. Tekan nama dia. Tekan DP. Pasal tekan apa tadi? Tekan DP patutnya. Ha, sini. Eh, saya tekan apa ni? Tekan nama. Ya. Ya. No. Thank you, AL. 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 Dia kola dekat dalam sikit. Al. Kau masalah. Dia penat kau? Betul tak? Tadi kan, satu hari ni, Mika macam ngeluh lah. Bukan Mika sengaja ngeluh macam Mika. Macam tu kan. Dia ada gelap. Tapi panjang. Mika buat. Lepas tu ayah standard lah. Dia dengar. Dia pantang kan. Dia kata. Uyuh. Uyuh. Tengok nama dia. Siapa you? Al. Mungkin dia crush kat you. Kizi? Teruskan. Lepas tu. Mika dah ngeluh lah. Lepas tu ayah dengar. Dia memang paling pantang lah kau dengan Mika. Macam ni, dia macam kata, you jangan mengeluh boleh tak? Macam Mika apa tahu, benda tak elok. Kan? Hmm. Ni orang macam mel lah. Lepas tu, kan dia Mika macam, you. Mana you? You korban kan aku telefon you kat bawah ni. Siapa? Elok lah, futsal kau. Dekat rumah perempuan. Tengah live. Allah. Kenapa awak tu? Kenapa awak tu? Aku sedih lah. Pasal YouTube lah. Sedih lah. Tak tahu lah, saya tak boleh move on lah. Nak move on. Lepas tu ramai orang duk DM. Ramai orang cakap macam, kenapa ada orang yang hack tu dia dah delete kan. Macam tu lah. Lepas tu benda tu macam buat aku rasa macam, ish, aku nak kena try lagi ke tengok YouTube tu. Ujian. Ha? Apa dia? Dia akan bagi. Ha? Macam mana? Ujian kau ni, bukan sekarang berangkat. Dia akan bagi. Tahu ujian. Tapi itulah tu. Faham. Tapi kau pun dah itulah. Kau sayang ni kan? Kalau nak ceritakan dia nak pecah balik. Ha? Nak pecah balik. Ya. Okay. Okay. Ha? Apa dia? Tak dengar lah. Belum. Nanti jumpa. Okay. Cepat dah cerita. Kat dorang. Apa dia? Cepat. Bahasa apa? Tu ngeluh. Okay, so Mika macam. Tu banyak kali. Lepas tu ayah marah macam biasa hari-hari kan. Dia pantang kau tengok Mika macam ngeluh.
Tapi dia sebenarnya dia tahu kenapa Mika ngeluh. Mika macam sedih pasal YouTube tu je. Pasal ada orang cakap sini yo, ada nampak orang cakap lah Mika ni berlebih. Sebab? Berlebih yo. Berlebih. Ingat tak dia pernah cakap bergedik yo? Tapi dia cakap berlebih. Ya tu. Hmm. Tak kena, tak kena, tak kena. Dia cakap saya cakap lebih-lebih lah. Maksudnya, saya tak tahu kenapa saya berlebih lah. Ni apa dia ni? Kelak-kelak. Banyaknya. Murah rezeki. AL. AL. Terima kasih, AL. So, lepas Mika dah dengar lu kan. Pasal ayah nasihat. Ayah kata, dah lah you. Ni. Pasal itu. Pasal Mika pun macam mengadu lah. Mika kata macam, yo, YouTube I dah lain dah. Maksudnya Mika rindulah dengan konten-konten Mika dalam tu kan. Everything. Semua-semua digadi pasal semua YouTube lama Mika tu. So, Mika macam, Mika hilang semangat lah. Semangat nak post konten kat YouTube actually. Mika. Macam mana? Dia main-main lah. Tak, dia panggil pula tak boleh serius. Ha? Tak boleh serius. Tak boleh serius apa? Kalau you nak suruh I nasihat you time sekarang memang tak boleh. I cakap yang tadi tu lah. You kan bagi nasihat tadi. Oh. Kenapa you nak bagi nasihat sekarang lah? Cerita. I nasihat apa? So, ayah keep reminding tau. Keep cakap. Orang sekeliling Mika pun tadi pun Mika dengan Cemal lepas berbuka dia kan. Mika keluar rumah je pasal Cemal. Duduk dengan Mika. Pasal Cemal cakap, Mika, aku tahu kau sedih tapi tak apa. Nanti Tuhan uji kau sekarang. Nanti Tuhan bagi lagi banyak. Macam tu lah. So Mika dah cakap, actually I dah dengar banyak benda tu. Tapi yang buat I down sometimes macam benda tu, I macam nak recreate balik. I bukan recreate, maksudnya macam nak merangkak balik tau you. You pun faham kan? Faham. Okay, I tanya you lah ayah. Kalau you kena hack YouTube you, apa you rasa? Rasa sedih. Tak, I terus packing baju nak keluarkan terus. Main-main. Ingat you lagi main-main. I terus fikir ada rumah. Kan? You faham masalah? Ada rumah, tunggu you masuk Minang. You main-main lah buntal. Tak serius? You kalau you kena, sumpah. Rasa memang I would. I mungkin sama juga position ni. I tak faham apa you rasa. Tapi I akan tak tahu lah. I macam, apa? Oh. I tak apa yang akan buat ni. Takkan apa? I tak tahu apa yang I akan buat untuk ni. You akan buat apa? You akan buat apa? Tak ada lah. Macam, you mesti tengah down teruk kan? Lepas tu apa yang you boleh bagi I rasa sedih tu hilang? Apa you, yang macam you akan buat? Tak, I buat everything lah you, sumpah. Apa? Dalam, I tengok dalam otak I fikir tau pun, I akan, until now lagi okay, I akan try dapat balik kan. Tapi kan susah. Yelah, susah I akan buat lah sebab akaun dia kan. Oh, masa akaun ni kenapa you tak buat macam tu? I dah tak larat. Sama juga larat. Kalau jadi macam, you susah je. I macam nak cakap, I nak cari, nak cari jalan. Kalau contoh akaun I sekalipun, kalau you dah rasa macam, you akan rasa macam you yang sekarang, faham tak? You akan rasa satu time tu, you akan rasa penat. Penat, lagi-lagi akaun I siapa je nak tolong? Kan? Faham tak maksud I? Macam ni? Macam, okay, you tolong I. Tapi dah you tolong yang mana you mampu je. Faham tak maksud I? You akan stop juga satu tahap tu. I juga, I akan down juga. Faham. Kalau aku tak dapat. Macam masalah. Faham. Single, tak ada masalah. Bawah sendiri kan ada. Oh, dia ada bahu kan. Dah you tak payah nak confess. I confess ke apa ke, pergi confess kat bahu tu. Pergi confess kat bahu. Betul lah, bahu sendiri dia ada. You ingat Isam ada bahu, I pun ada bahu lah. Bahu I lagi selesa. Tiba. Bahu I selesa. Tu bahu ke? Ini bahu lah tu. Ini lengan. Sakit lengan. Lengan. Ini lengan you, serius. Kenapa? Ini bahu. Bahu. Ingat tak, kalau nanti kan, siapa get married to I, akan bagi tu dibanding kat punya tangan lengan ni. Ya. Sebab lengan I best, ada lemaknya banyak. Oh. I pada. Mana eh? Geletam-geletam.
Nyenekan. Nyenekan. Saya nak tanya you, how ready you are kalau contoh kan one guy datang untuk meminang you? Contoh kita bagi satu fake situation lah. Contoh kalau satu lelaki datang untuk meminang you, you terima ke tak? You dah ready dah? Ready for what? Ready lah untuk terima dia untuk meminang masa nak jadi isteri orang lah. Tak, I tak terima. Kenapa? Sebab you tak ready nak jadi isteri? Tak. Mana? I akan cakap saya dengan pilihan saya, saya tak nak awak sebab. Yelah itu pilihan you lah, itu pilihan you. Oh, ready lah. I akan buka pintu, I akan cakap I'm ready, jaga sekarang. Ah, saya tak ada dah bawa-bawa dulang air apa semua, tak ada. Ya, dulang air tu apa? Ya kalau macam orang datang rumah kan kena sediakan air. Bawa dulang lah. Okey, okey. Oh, tu apa tu dulang? Oh, tunang macam tu ke? Tak. Merisik ke? Merisik lah dulu. Ya, yang saya kat datang rumah kan. Tunang macam mana? Tunang datang sama cincin. Bukan ada tunang dulang lah. Dulang ada dulang? Ada. Dulang pun ada kak? Ada. Thank you, Diu. Wow, thank you, Diu. Dulang ada juga kalau bertunang. So, maksudnya merisik ada dulang, tunang pun ada dulang? Merisik tak ada. Merisik just kena-kenal je. Sama cincin je. Oh, kena-kenal. Really? Contoh, oh, Rishik pun ada cincin ke? Tengok lah. Okay. Contoh, Baba datang rumah. Contoh, itu contoh. Baba datang rumah, Baba, Mami, you datang rumah. Jumpa Mama Abah. Lepas tu, datang cari cincin. Sebab tu macam sebagai tanda lah. Yang macam Baba ni dah cop. I ni jadi menantu dia. Itu merisik lah. Really? Tanda, cop juga? Tunang pun cop juga? Fungsi cincin tu sebagai tanda. Kalau tak silap ayah lah, macam tak? Korang. Oh, ya. Kat tangan tu cincin apa kan ni? Cakap kalau tidak cincin dekat jari ni. Cincin yang sama, ayah ubah. Sebab dia ketat sangat. Darah tak jalan. Nanti tak kena potong jari sebab... Yelah, diorang tanya lah tu cincin apa? Cincin, sahaja. Cincin aset. Amin, weh! Mantap lah. So, maksud tunang nak kena ada cincin, risik tunang dulu kena cincin. Dulu kena cincin, Mas. Really? Tak kisah pun Mas kata sebenarnya. Tapi takkan yang nak bercincin, yang letak siling lah. Cintika, Mas. Pakai dah hari tak, Kak? Wow. Mesti nervous eh, lelaki kat luar sana kalau contoh kan. Ni kalau ada lelaki dekat dalam ni. Korang, kalau contoh lah, korang nak merisik dengan tunang anak orang lah kan. Mesti korang segan kan. Nervous lah. Nervous lah. Cuba bagi feedback sikit lelaki dalam ni. Ke semua perempuan dalam ni. Tak kan? Korang tak rasa macam nak... Oh, apa-apa? Nervous lah. Nervous tak? Hah? Memang nervous lah kalau I buat. Nak kena jumpa family. Pas tu. Try jumpa family I. Buat tapi buat satu cincin lah. Tak apa kalau you tak ada model sangat nak beli. Nah. Buat yang ni. Bawa yang ni. Ha. Asli bawa nanti. Bawa ni. Kek mek dah you. You memang kena beli baru. I kena bawa ni lah. Ha, you bawa tu lah. Tak yalah. Ni kau cakap tak betulkan cakap, lah. Dah, you cakap sini. You cakap sini. Abah. Datang ni bukan nak pergi sedik. Ni nak pulangkan cincin ayah. You. Iya. Wow. Wow, iya. Thank you, iya. Betul tak korang? Datang bagi macam tu. Itu dia pun kira risik ke? Tak lah. Oh, itu kira bagi pulang you, lah. You malu lah kan. Itu kira pulang cincin lah. Yelah, dah you buat ambil kereta sekarang kan. Betul tak korang? Oh, itu nak bagi orang kata apa tu. Halus lah. Cara halus lah. Lepas tu datang kali kedua, Abah ingat nak pulang cincin lagi. Rupanya merisik betul-betul. Begitulah cerita dia. Ayah. Direct question. Kalau I tunang you nak? Nak. Kenapa you pilih I? Sebab. Apanya kebaikan I yang you nampak? Kebaikan tu tak ada keburukan banyak. Habis tu kenapa you nak terima? Kenapa you nak terima? Kenapa you nak terima? Alia Balkis. Why? Sebab dia macam mana nak cakap? Kita kalau kita dah suka orang tu, kan? Auto semua benda kita akan accept. Faham saya? I dah suka you, I dah
Apa dia, apa dia ah? Huh? Apa? Apa yang ah? Dia orang yang faham. Dorang pun tak dengar apa yang ah. Korang faham kan ayah cakap apa tadi? Mulut. Macam mana? Ah, tak boleh tengok. Ah, sebab ada dijumpa. Sebab tu dia. Oh. Benda yang faham. Eh, mana boleh buntal? Buntal. Alah. Sayang. Aduh. Sayang. Ah, okay, dah ambil balik. Kena. Tak nak. Sebab hari-hari jumpa, kan? So, korang jangan tulis komen macam gitu. So, disebabkan hanya hari-hari jumpa lah? Huh? Sebab hari-hari bekerja sama, berborak sama, study group sama-sama. Study group about content, yes. Ha, tapi diorang tulis apa ayah cakap sayang? Mana ada? Diorang tulis je semua cakap sayang. Mana ada? Oh. Korang. Ye ye ye. Ayah cakap lain ke tadi? Tadi ayah cakap lain ke? Dia sayang je tu. Masa yang you ni? Dia cakap sayang je. Masa yang sayang you tiba-tiba? Sayang ayah tiba-tiba ni. Dia senang kena sayang orang. Itulah masalah. Sebab tak ada sayang. Tapi sayang ayah. Ayah tak sayang pun tak nanya. Ayah cakap suka je. Ayah tak cakap sayang pun. Tak. Orang dah cakap sayang ni kan. Sebenarnya hook dah tau. Dia dah bagi hook. Korang, mana ada yang cakap sayang kan? Ini baru betul. Ini baru betul orang cakap bagi fake hook. Apa? So betul lah, you sayang ke tak? Tak. Lepas tu Mika cakap, perempuan pandai bagi fake hope. Hey. Perempuan 2023 suka bagi fake hope. Hey. Mulut jaga sikit. Okay, cakap. Betul ikhlas ni, bukan fake hope lah. Bukan fake hope, tapi fake hope. Bukan fake hope lah. Bukan, bukan, bukan. So betul lah. Bukan sayang. You tak nak saya ikut ayah sangat, you. So, kalau sayang? Tak payah nak saya. So, tak nak lambat kaki. So, fake hope ke tak? Ha? Fake hope ke tak? So, betul lah sayang tu. So, diorang nak bagi tahu ayah dah. You diorang cakap sayang, sayang, sayang. Bunda cakap sayang, bunda cakap sayang. Tak. Tak lah. Tak. Betul. Ha. Yang main-main, eh? Yang tuh main-main, komen, eh? Komen, mana ada? Ayah cakap sayang, sumpah. Sayang. Ngakulah ayah. Tak. Bunda cakap sayang. Kau bawa dia macam caps, caps. Ayah ikhlas. Saya tak nak kawan dengan korang. Siri, ayah tak nak buat live. Ayah merajuk. Oh, dah kantoi tak ayah, kan? Kena ada. Dah kantoi dah, bunda. Cakap. Nanti Siri beri sayang ayah ni. Ayah nak tidur lah. Kena tidur beri sayang ayah. Eh, excited je dengar. Kena tidur sayang ayah ni. Alia Balkis. Huh? Huh? So, dia tak hidup diam lah tu. Tak hidup diam. Tangan dia tak hidup diam lah. Why? Eh, tak suka dah macam ni. Dah you yang cakap, siapa suruh? Tak, sekarang ni I cakap I sayang dia orang, bukan sayang you. Really? Haa, I tak sebut pun nama you. Kenapa tiba-tiba you nak cakap sayang orang? Sebab dia orang always ada dengan I. Ups and down. Dia orang? Loh, korang ni, korang yang bagi fihok kat Mika. Hai. Ayah cakap sayang kat korang. Benda korang ni main-main lah. Tak elok korang. Sebab tu Mika cakap, ni bukan ayah. Sorry you. Ayah cakap you. Apa ni? Perfect Hope. Perfect Hope 2023. Mulut. Sorry, sorry. Rupanya fans. Fans Fake Hope 2023. Fans Fake Hope 2023. Korang ni jahat eh. Sampai tu korang. Korang ni. Korang ni nak mempergunakan hati Mika kau? Siapa pun masalah korang. Korang ada masalah hati korang dengan Mika. Sini lah gaduh. Sini. Mika tak gaduh dengan buntal lah. Mika gaduh korang. Sini lah. Diorang kata hari Jumaat ni ayah. Kenapa you cakap macam tu? You pernah ajak ayah kata kalau buat pahala dekat hari Jumaat, double kan? So kalau buat dosa kat hari Jumaat apa? Double lah, double dosa. Takut tak? Ayah tipu tu. Kami ada rekod. Jangan sampai ayah nampak rekod tu. Ayah cari balik. Ha? Ayah cari rekod tu balik. Cakap benda jujur. Apa dia? Ayah tipu. Si? Nanti ayah minta maaf lah. Cakap you. Kenapa you sayang ayah tiba-tiba ni? Benda you nak tanya pula. Betul sayang ayah. Benda tu dia datang sendiri kan? Bukan. Yelah, kenapa? Mana ayah tahu? Eh? Mana
naik tahu. Dah awal cantik hati saya bagi saya. Okay, so simple lah macam ni. Kalau contoh, kalau you dah sayang korang ni lambat dia tak nak minta. Kena. Ah, sudah terlambat sudah. Jangan nak pegang phone ni. No, kalau I datang, contoh kita bagi fake situation. Kalau contoh I datang minang you. You terima ke tak? Terima. Terima. Sebab apa? Sebab you dah sayang I. Betul. Betul. Tak. Since you dah start sayang I ni. Since you bila you sedar you sayang I. Ha? Tak, ini kenapa dia sedar sayang I ni? Suruh ni bagi tahu semua ni. Ha? Kenapa you desak-desak air sama bagi tahu? Bukan air desak. Air tak mahu bagi tahu. Okay, bisik air. Ni air je lah tahu. Okay, bisik air. Air sorang-sorang je tahu. Saya bisik lah kau. Tak nak. Ooh. You yang cakap kat mereka, you sayang air? Tak nak. My craving cakap ikau lah. Tak nak buat topik. Tak nak buat topik. You nak apa sekarang ni? Air nak you jujur. Jujur? Kalau you sayang orang tu, kenapa you tak best? Benduk lo. Asal? Nak tunggu you yang confess. Asal you tunggu I confess? Sebab I perempuan. Eh. Mama cakap. Mama pernah berkata. Mama pernah berkata. Kita perempuan. Jom main sikit. Tunggu lelaki yang confess kat kita. Macam mama. Mama tunggu abah yang confess. So I tunggu you confess lah. Kita habis cerita kat Aurora. Aurora nak. Ayang, nak tahu tak? Dulu, daddy yang confess kat mami. Nak tahu tak? Oh, dah daddy pula. Masalah. Oh, bapa, bunda. Bapa, bunda. Apa-apa you nak? Itulah cerita dia. Kan, betul lah kan? Mama ayah cakap macam tu. Sebab itulah ayah tak confess pun. Okay, ayah nak tanya you pula. Sini. Saya nak tanya apa? Okay. Contoh lah contoh. Contoh, ayah bakal lain-lain sikit. Ayah yang pergi masuk minang, you. You. Ni fake situation lah ni? Oh, yes. Okay. Okay. You nak terima ke tak? Ya, jujur. How happy I nampak you sekarang ni. You tengah gelak-gelak dengan I. You tengah happy dengan I sekarang ni dengan ayah kan? I takut benda tu hilang. Because of? I. So, you takkan accept lah? I tak cakap I tak accept. Tapi, I tak nak benda tu hilang. Faham tak? I takut bila you dengan I. I takut marriage tu sendiri tu yang hancurkan you. Maksudnya, hancurkan I juga ke apa ke. I takut you jadi tak happy. I takut you daripada you yang fun sekarang ni, yang I kenal ni. Alia Balkis yang I kenal sekarang ni. Happy-happy, gelak-gelak. Comel sangat-sangat. I suka gila you senyum. I suka gila you gelak tau ayah. Dia senyum sekarang. Tak. Sekarang ni soalan saya simple. Dengar dulu. Dengar dulu. Punya panjang dia punya. Dengar dulu. Saya senyum kenapa you gelak sekarang? I suka betul dengan you gelak. I suka betul dengan you gelak. But, what if one day bila you dah dengan I, semua tu hilang? So, tak terima lah. Semua benda tu hilang. Sebab takut I punya gelak hilang. Sebab I takut you tak happy. Happy. Happy dia kalau... Macam mana nak? Okay. Contoh, you ada wife. Lepas tu, takkan you still nak cari nyamuk betina? Betul? Asal nyamuk betina pula ni? Kalau ada wife, apa nak cari nyamuk betina? Ha, betul? Betul. I akan tak happy kalau you ada nyamuk betina tu je. Are you sure? Yo, marriage ni is not only about nyamuk betina ke, nyamuk jantan lain ke. It's about marriage tu sendiri. Perkahwinan tu sendiri. Yeah. You dengan I, ayah, mungkin kita boleh, you boleh cakap kita jumpa hari because of kita kerja sama-sama together kan. Tapi bila kita dah duduk bersama tu lain tau. Duduk bersama, kita duduk satu rumah, kita tengok hari-hari 24 hours you duduk melekat dengan I. Kan? Dan you duduk, you tidur sebelah I. I bangun, I nampak you terus, ayah. Dia lain. Lain, ayah. Nak compare dengan kita kita jumpa hari-hari, kita datang kerja shoot, right? Lain. I takut you punya happiness ni habis hilang. While I suka betul tengok you gelak, I suka gila how beautiful you are, how beautiful you bila you laugh, you gelak, you senyum, you happy dengan I and all everything. I suka betul benda tu.
So sekarang ni mana jawapan dia? Mana jawapan dia penat dengar. Ni punya bibir tu bising. Banyak sangat, panjang. Okay. Kalau it's involve kalau berputar-putar. Ya, berputar-putar. Dengar ni, dengar ni. Yeah. Kalau you tak happy dengan I, buat-buat I nak kena terima. Oh, so tak terima lah. Sebab you takut I tak happy. Sebab you takut. You tak cuba lagi. Sebab ni baru nak meminang. Bukannya berkahwin terus. Memanglah dah meminang. Dia nak ke arah kahwin kan? Tak. Dalam tempoh meminang tu bertunang kan? Bertunang. Dalam tempoh bertunang tu, sesi perkenalan. So, kalau you rasa I tak happy dengan you time tu, dia boleh je. Ayah, kahwin dia kena duduk satu rumah. Ayah kena kahwin dulu baru duduk satu rumah. Ayah, tunang ke? Tu mana dia duduk satu rumah? Faham. So, jawapan dia tak lah. Tak kalau benda tu you tak happy? Jawapan dia tak. Tapi sebenarnya you sayang I tak? You know what I'm thinking. See you on the right. Apa dia? You know what I'm thinking. Sila tanya. You? Apa dia? You tanya apa? You suka kan kawan kat I? Suka? You sayang tak? Sayang apa? Sayang apa? Tak tahu. Ha? Dia tak pergi tanya soalan tu. Nak bagi soalan. Sayang tak? Sayang apa ni? Sayang apa lah? Sayang ke tak? Sayang apa? Oh taklah. I sayang apa? Tak tahulah. Tanya betul-betul. Ibu ayah jawab. Betul-betul lah ni. I tanya apa? Apa sayang apa? Sayang sayang diri I ke? Sayang kereta I ke? Baby W I ke? Ha? You. Sayang you ke tak? Sayang? Sayang as a friend. I sayang. As a team. As a family. Right. You nak psycho I lah sekarang ni kan? Tak tanya. Nak psycho I. You tengok muka psycho. Kau tengok muka psycho I lah. Dah rapat mana bawah ha? Tengok I bila you tanya. Saya ke tak? Saya you ke tak? Saya. Saya. You soalan I apa? Apa dia? As a friend, as a team, as a family, as lebih special person. I sayang you, dengar dulu kawan. Tapi might be more. Might be more? Kenapa might? Kenapa dia macam tak confirm? Sebab. Because of? Okay, I sayang you. I takut you dengan lelaki lain you tak happy. Tak faham. I sayang you until I takut dengan sesiapa you dengan jodoh you nanti. Tapi you tak happy. Oh macam tu eh? Why not you je happy kan eh? I pun takut juga. Kalau you tak happy dengan I macam mana? No macam tu. Jadi ni lah. Ada tu bagi tua. Ya, yeah, kalau you tanya I sayang you ke tak, I sayang you lah. Yelah, I tanya as apa? As apa? Sayang I as apa tadi? Ya, dia cakap. As a family. Oh, you sayang I as family? Mm. I sayang you more than family. Really? Macam tak confident dengan jawapan.